Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. So, hari ini kita akan uh, mulakan tutorial berkenaan dengan quasi steady flow. Uh, saya harapkan uh, apa nama pelajar boleh membuat uh, nota sendiri kerana nota ini tidak di-upload di dalam website. Ah uh, jadi okay, saya akan uh, menerangkan beberapa keadaan uh, dengan jawapannya sekali. So, saya harap pelajar boleh mengambil perhatian. So kita pergi kepada a uh, case yang pertama uh, ia sama dengan tutorial yang pertama kita buat dia berkenaan dengan constant tank. So constant tank membawa maksud kita a uh, so kita mempunyai satu uh, tangki di sini yang constant dan maknanya permukaan atas hinggalah ke permukaan bawah. So ini menyebabkan uh, equation yang kita uh, bina nanti akan Uh, pertama mudah okay. So katakan kita ada sebuah uh, tangki dengan diameter 0.4 meter okay, Kemudian air diisi pada ketinggian uh, 2.5 Dan uh, dasar tangki kita anggap bersamaan dengan 0 meter Cuma bezanya di sini kita kata uh, tangki mempunyai lubang Bukan disambung dengan pipe So bila dia beri lubang uh, untuk reflect uh, losses pada lubang selalunya dia akan beri nilai CD Coefficient of Discharge. Berkenaan dengan CD kita telah belajar dalam flip 1 uh, uh, dalam uh, setelah kita meng uh, mengenal uh, Bernoulli Equation bila kita masuk di dalam losses kita uh, syllabus flip 1 ada menerangkan berkenaan dengan CD Coefficient of Discharge. Okey, pertama sekali apa yang perlu buat, saya harap awak dapat imagine untuk melu, uh, melu, uh, menulis, uh, Bernoulli equation untuk keadaan ini. Jadi kita imagine uh, molekul bergerak daripada point satu hinggalah ke point dua. Oleh itu kerana molekul memang benar-benar bergerak daripada point satu ke point dua, oleh itu kita boleh comparekan menulis equation kita satu kepada dua. So dalam keadaan ini saya rasa awak pun dah boleh nampak bahawa pressure adalah atmospheric pressure. So kita boleh cancel. V1 uh, kosong tetapi V2 tetap wujud dan Z2 kita anggap kosong kerana kita anggap di sini adalah datum. Okay. So kemudian uh, trik. Yang kedua, pastikan nilai Z1 di sini kita beri dalam bentuk unknown kerana kita ingin perlu untuk menulis equation berkenaan dengan halaju laju air yang keluar. Oleh itu, kita gantikan dengan Z1 dengan H. Walaupun pada dasarnya mungkin awak boleh mengatakan ketinggian 1 di sini ialah 2.5 meter. Jadi, kita gantikan Z1 dengan H dan membawa maksud bahawa halaju laju V2 kita tidak boleh aa, dapatkan nilai. Ia hanya boleh ditunjukkan uh, melalui equation iaitu ini. So jadi uh, sekiranya awak membuat revision untuk fluid mekanik 1 di dalam fluid mekanik 1 uh, kita ada memperkenalkan Torricelli Theorem. Torricelli Theorem ialah uh, pengiraan yang seperti tadi yang akhirnya membawa jawapan bahawa secara ringkas kita boleh uh, mengetahui bahawa air yang keluar daripada sesuatu tangki dan sebagainya boleh uh, dinyatakan di dalam bentuk square root 2gh atau punca kuasa 2gh saya rasa uh, rumus ini telah biasa kita lihat sewaktu uh, fluid mekanik 1 Okay, cuma uh, di sini kita ada losses yang ditunjukkan di dalam bentuk coefficient of discharge Oleh itu nilai Cd kita letaklah seperti ini untuk menunjukkan bahawa halaju laju air yang keluar sebenarnya perlahan sedikit kerana Cd selalunya akan Uh, mempunyai nilai seperti 0.4, 0.3 dan sebagainya. Okey, sekiranya uh, lubang tersebut terlalu efisien maksudnya CD bersama dengan 1. So, jika uh, losses tinggi oleh itu uh, nilai adalah semakin uh, kecil. Okey, so soalan kita uh, diminta untuk mengira masa air dikeluarkan dari ketinggian H. 2.5 meter sehinggalah H 1.25 meter. Jadi di sini ketinggian air menunjukkan seolah-olah kita minta untuk mengira masa air dikurangkan separuh daripada keadaan asal. Okey, jadi apa yang perlu kita buat ialah kita bermula dengan konsep kadar alih iaitu conservation of mass. So kita kata flow rate inlet Uh, sama dengan flow rate at outlet so kita tulis Q in sama dengan Q out so kita boleh menulis sebagai A in B in sama dengan A out dan V out Okay, so kemudian uh, saya rasa awak pun dah boleh nampak bahawa um, Q in ni kita boleh kira dengan A darab B so kita menulis untuk inlet AS di sini maknanya area of surface in adalah hal laju uh, ketika inlet kita ubah menjadi dh dt saya dah terangkan perkara ini pada out kita ada ap maksudnya cross section of pipe so dalam keadaan uh, ini adalah cross section of hole okey asalkan awak faham okey sama ada awak nak tulis a 1 v 1 equal a 2 v 2 atau awak nak tulis as vs uh, equal ap vp boleh Okey, atau AHVH maknanya uh, cross-section area of hole times velocity of hole. Bergantung kepada awak. Dan kita masukkan uh, equation hal laju yang kita dapat pada pengiraan sebelumnya. Okey, pada pengiraan ini. So, kemudian uh, kita masukkan nilai. Cross-section pada inlet adalah bulatan. So, kita gunakan uh, pi d square over 4. Dan cross-section pada lubang pun juga bulatan. Kita pakai pi d square over 4, dHdt kita tinggalkan sebutan dan 2 uh, cd square root 2gh pun kita uh, tinggalkan. Okay, sepan, uh, kemudian saya rasa awak pun nampak kita cuba uh, selesaikan mana-mana nilai bernombor. Jadi, di sini punca 2g kita boleh selesaikan dengan certain value. Jadi, kalau kita selesaikan kita boleh dapati bahawa 0.16 dH dT sama dengan 6.6 square root H Okay, so ini yang uh, gambaran maksudnya ini adalah ketinggian 2.5 meter dan ini adalah ketinggian 1.25 meter So dia beri uh, gambaran bahawa uh, air dikurangkan separuh daripada isipadu uh, asal So, uh, seterusnya Uh, kita tahu bahawa kita perlu membuat kameran, oleh itu kita kumpulkan semua sekali nilai H di sebelah kiri dan kita bawa uh, yang bukan sebutan H ke sebelah kanan. Kemudian kita kamerkan kedua-dua bahagian dan kita masukkan nilai limit. Okay, so limit di sini oleh kerana kita uh, perlu mencari uh, ketinggian peringkat awal adalah 2.5 meter dan peringkat uh, akhir adalah 1.25 meter oleh itu kita masukkanlah limit dan 2.5 dan 1.25 di dalam pengiraan kita. Setelah kita masukkan, kita boleh mengira nilai T sama dengan 22.30 saat. So sampai sini macam mana? Boleh boleh nampak ke? Okey, Dr. Boleh, boleh, boleh. Ah, uh, Okey. So, ah. Uh, kita teruskan pengiraan. Okey, soalan yang kedua, kita perlu untuk mengira masa untuk kita kosongkan tangki. Jadi untuk uh, kosongkan tangki ni, awak pun boleh imagine kita hanya perlu menukar limit kepada kameran. Tidak perlu awak untuk buat equation semula dan sebagainya kerana kami faham bahawa itu sebenarnya adalah sesuatu yang telah awak lakukan pada soalan sebelumnya. Jadi kita ambil saja jawapan uh, equation kita di peringkat ini okay. Dan apa yang perlu kita buat kita berikan nilai limit Oleh kerana kita uh, dikehendaki mengira to empty the tank Oleh itu limit kita sekarang ini adalah 2.5 kepada kosong Oleh itu kita lakukan pengiraan kita boleh dapat masa yang diperlukan untuk mengosongkan tangki Ialah 76.15 second So, di sini yang saya nak uh, awak uh, uh, alert ialah walaupun air yang dialirkan adalah separuh di peringkat pertama Limit yang ini hingga 2.5 hingga 1.25 adalah separuh tangki tetapi nilai masa yang kita dapat untuk mengalirkan separuh tangki dan juga untuk mengalirkan keseluruhan tangki bukanlah dua kali ganda. Jadi, uh, ketika soalan ini di-close sebenarnya ada pelajar yang kemungkinan akan menjawab apa nama tu uh, darab dua sahaja Okay, kerana kita kata tadi dah alihkan separuh tangki so kalau lagi separuh, so kita darab dua so awak kena alert perkara ini ia tidak berlaku kerana aras air berbeza menyebabkan had laju berbeza Okay. itu soalan pertama kita masuk kepada kes yang kedua iaitu non-constant tank soalan ini kita kata uh, awak perlu mengambil perhatian kerana tangki yang kita ada tidak a uh, constant cross sectionnya maksudnya katakan kita ada satu tangki berbentuk kon seperti ini okey maknanya kon dengan satu tapak di sini kita dapati bahawa cross sectional di peringkat atas di bahagian atas tidak sama dengan cross sectional di bahagian bawah ini menyebabkan isi padu air yang dialir keluar tidak sama. Dan dia efek di mana? Okey, kerana ada pelajar, dia bertanya air sebenarnya ketika keluar di sini kita dapat dia adalah 2GH. Okey, 2GH yang efek pada air yang keluar adalah H. Tak ada kena-mengena dengan luas kawasan. Tapi awak kena ingat sewaktu contoh pengiraan di peringkat awal kita mengira kadar alir. So kadar alir tu kita mengira dengan cara had laju air yang keluar didarabkan dengan apa nama tu cross sectional area pipe. Kemudian kita mengira masa air dialirkan dengan cara menggunakan isi padu air pada section yang tertentu. Jadi kalau section bawah ni kurang isi padunya, okey masa yang dialirkan mungkin singkat walaupun had laju perlahan berbanding dengan isi padu yang kita alirkan di peringkat atas. Okey, jadi maknanya awak nampak sekarang ni, di dalam keadaan ini, dia, kita ada dua parameter yang berubah. Pertama, cross-section area berubah. Dan yang kedua, tinggi H juga berubah. Oleh itu, kita tidak boleh nak buat, awak boleh imagine kita akan ada equation dan kita akan kamerkan sebelah kiri dan sebelah kanan. Tetapi kameran kita akan nak hanya ada di sini di H dan di sini di T kita tak boleh nak ada DH di sini, kat sini ada DA pula area dan dalam masa yang sama ada DT. So kita tak boleh nak kamerkan macam itu. Ada tiga uh, unknown element kat sini. Jadi trick dia ialah secara keseluruhan ada kata soalan uh, keluar lebih kurang macam yang ini. Apa trick yang awak perlu lakukan ialah awak kena mergekan sebutan A ini supaya dia reflect in term of T. Jadi maksudnya next uh, pada peringkat akhir kalau kita uh, kamerkan T dalam masa yang sama dia akan reflect nilai A okay, jadi apa yang kita buat ialah seperti ini okay, katakan kita punya tangki berbentuk kon dia beri tangki diameter atas ini pada ketinggian uh, 3 meter ialah 1.75 meter diameter okay, pada kedudukan kosong di sini diberi diameter ialah 0.05 eh silap pada kedudukan kosong di sini diameter dia adalah 1 meter dan pada permukaan ini ada lubang sebesar 0.05 meter dan CD dia adalah 0.6 okay. tetapi air hanya diisi pada ketinggian 2 meter okay. kat sini awak kena berhati-hati ketinggian manakah nanti yang awak perlu ambil untuk uh, menyelesaikan masalah kamera so jawapannya adalah ketinggian air kerana apa kita dah buat tadi 2GH di sini adalah hak laju air dan H ini adalah ketinggian surface air permukaan free surface air bukan ketinggian tangki Okay, okay soalan dia kirakan masa untuk mengalirkan air keluar dari H2 meter kepada 1 meter jadi kita hanya perlu mengira apakah uh, nilai air yang perlu uh, masa yang diperlukan untuk mengalirkan air ini keluar Okay, anda kata awak tak tahu nak buat macam mana, gunalah cara kita kata section by section. Mungkin ini satu meter, so mungkin awak boleh bahagikan kepada lima section. Kerana lima section dia baru sekitar 0.2 meter. Tadi 0.3 kan? Ha, 0.2 lebih besar lagi. And then awak kira. Okay. Okay. So kemudian, ah, uh, uh, okay, kita um, lihat Pertama, pertama kita perlu mendapatkan equation berkenaan dengan perubahan area di sini dengan tinggi. Okay, jadi apa yang perlu kita buat ialah kita mungkin boleh buat graf diameter melawan ketinggian. So macam mana graf ini dibuat? Kita melihat kepada data yang kita ada. So jadi kita kata pada h sama dengan kosong diameter di sini adalah 1. Pada H3, diameter adalah 1.75. Jadi apa yang boleh kita buat, kita plotkan graf. Pada H0, diameter dia 1. Pada H3, diameter dia ialah eh, 1.75. Jadi kat sini awak pun dah boleh nampak, kita buat graf, dia akan menghasilkan Uh, dia akan menghasilkan uh, apa nama tu Satu garis lurus Dan kita perlu mendapatkan equation So kita tahu equation untuk garis lurus adalah Y sama dengan MX campur C Dan ini kita telah belajar di tingkatan 2 saya rasa Okay jadi maksudnya uh, Di mana M adalah gradient Kecerunan graf dan C adalah nilai pemala uh, Nilai paksi Y Nilai graf uh, garis yang memotong paksi Y. Oleh itu, kita boleh dapatkan nilai kecerunan dan juga dengan nilai apa nama tu C ini dengan cara kita memasukkan koordinat yang tertentu. Apa koordinat yang boleh kita masukkan ialah koordinat titik yang berada di atas garisan tersebut. Jadi kita ada kosong dan satu dan juga kita ada tiga dan satu Okey. tujuh lima. Okay. Itu satu. Satu lagi cara ialah awak boleh mengenal pasti bahawa m di sini ialah gradient so awak kiralah kecerunan graf dan c di sini ialah persilangan pada paksi y so kita ambil lah nilai 1 okay. so jadi kata, kalau anda kata kita mengira gradient dia adalah 0.25 dan kita dapati bahawa ia bersilang pada paksi y pada kedudukan 1 oleh itu equation yang kita ada adalah ini 0.25h campur 1 Okey, jadi ini membawa maksud nilai diameter di sini berubah berdasarkan H, function of H. Okey, so kemudian macam mana kita nak selesaikan? Kita masih lagi menggunakan idea yang sama iaitu conservation of flow rate. So maknanya flow in sama dengan flow out. So rumus dia adalah A didarabkan dengan DH dt dan A pada outlet didarabkan kepada velocity. So jadi kita tahu bahawa kalau uh, di sini kita dapati kita boleh cancel off nilai pi dengan 4 kita boleh potong kerana dia uh, nilai yang sama oleh itu rumus kita boleh ringkaskan sebagai dh kuasa 2 dhdt dan dp kuasa 2 cd square root 2gh okay. kemudian nilai dh di sini kita masukkan nilai diameter yang kita dapat tadi ini okay? So kita telah mengira bahawa ini adalah hubungan diameter dan juga ketinggian. Oleh itu kita masukkan di dalam ini. Okay, tetapi awak ingat di dalam uh, rumus ini dia ada kuasa 2. So jadi kita kena kembangkan equation ini. So kita kembangkan seperti ini. Okay. Kemudian awak tengok uh, equation ini kita dapati bahawa ada yang kuasa, ada yang mempunyai H dan ada yang tidak mempunyai H. Jadi apa yang perlu kita buat? Kita kata kita kena pindahkan. Mana yang boleh pindahlah. Maknanya kita kena kumpulkan uh, apa sahaja nilai yang uh, perlu kita kamirkan terhadap h di sebelah kiri dan apa sahaja nilai yang kita kata tidak mempunyai apa-apa uh, hubungan dengan h kita boleh letak di sebelah kanan. Jadi kalau kita rearrange kita boleh dapat nilai ini. So, kemudian kita uh, selesaikan. So, walaupun nampak panjang, ini adalah satu kameran biasa. So, kita kamerkan. Kita masukkan limit 2 hingga 1. Dan kita boleh dapat nilai T sama dengan 234. Okay, boleh dapat ke sampai sini? Okey, Doktor. Okey. Okey. So, maknanya awak boleh nampak uh, maknanya pengiraan walaupun kita kata uh, dah, dah pada peringkat awal mungkin agak mudah. Mungkin hanya uh, yes, uh, H uh, kuasa negatif satu per dua tetapi ada ketika uh, soalan boleh dirumitkan dengan mempunyai e, uh, apa nama tu uh, kameranya agak panjang. Okey, soalan sebenarnya uh, ini. Soalan uh, seterusnya. So, andai kata awak diminta mengirakan isi padu pula. Kerana apa? Seperti yang saya katakan sebelum ini, equation yang kita ada hanyalah paras air dan masa. Oleh itu, kita tidak ada nilai untuk mencari nilai isi padu. Di dalam keadaan sekarang, dia minta kita untuk mengira isi padu yang telah dialirkan selepas 100 saat. So sekiranya awak ada mendapat uh, awak dapat soalan seperti ini awak kena uh, apa ingat bahawa isi padu kita kena cari berdasarkan kekreativitian kita atau pemahaman kita terhadap permasalahan tersebut bergantung kepada bentuk uh, bekas dan sebagainya. Okey. Kedua kita tidak perlu bimbang kerana equation kita tidak perlu derive daripada awal. Kemungkinan besar kita boleh menggunakan equation yang telah kita ada. Jadi di sini kita perlu masukkan nilai 100 saat yang diberi dalam soalan di dalam rumus ini sahaja. Okey, iaitu kita gantikan T ini dengan 100 saat. Okey, tetapi limit di sini kita perlu ubah untuk sesuaikan dengan keadaan. So, jadi dalam soalan dia kira isi padu air yang dialir keluar selepas 100 saat. Jadi apa yang kita buat ialah Okay, kita masukkan T di sini, apa nama tu, dengan 100 saat. Kemudian nilai 2 ini kita kekalkan kerana itulah ketinggian air di peringkat awal. Tetapi nilai 1 ini kita biarkan dia sebagai unknown. Kerana ini adalah H2 yang kita perlu cari ataupun surface uh, water level yang perlu kita tentukan. Jadi kalau kita buat perkara tersebut, kita boleh dapat sebutan yang ini dan akhirnya kita boleh simplify sebagai nilai ini. Okay. So untuk mendapatkan nilai ini mungkin uh, cara, tak ada cara yang uh, mudah, specific method. So awak bolehlah menggunakan Excel ataupun menggunakan apa, try and error, try and error method ataupun awak kalau boleh programkan apa nama tu. Uh, programkan kalkulator awak awak boleh mencari nilai H tersebut okay, saya beri contoh jika penggunaan Excel kita boleh dapat sekitar H sama dengan 157, 1.57603 meter tetapi awak kena alert bahawa ini adalah nilai H bukan nilai isi padu kerana soalan memerlukan kita untuk mengira isi padu okay, oleh itu apa yang perlu kita buat kita kena menggunakan kekreativitian kita untuk menjawab soalan jadi apa yang perlu kita buat ialah kita ketahui bahawa bekas kita sebenarnya adalah berbentuk kon tapi cuma dia beri kita sampai sini saja. Jadi anak kita anak kata kita teruskan di sini sebenarnya ia adalah berbentuk kon. Jadi secara praktikalnya okey kalau kita tahu level ini maknanya next stop dia dekat mana kita boleh mengira apakah isi padu yang telah dialir keluar dengan cara kita kira total isi padu kon tolakkan dengan isi padu pada uh, isi padu yang baru jadi kita boleh dapat mencari apakah isi padu pada uh, bahagian yang telah kita kurangkan di sini okey so maknanya dia tidak ada rumus khas dia uh, di dijawab ataupun dikira berdasarkan keadaan uh, soalan okey kemudian uh, persoalan yang kedua ialah Uh, tangki kita hanya ada sampai sini aja. Jadi apa yang perlu kita buat, kita kena imagine cone tersebut dipanjangkan sehingga sini dan kita kena predik apakah ketinggian ini. So yang ini saya rasa yang paling mudah sekali ialah awak boleh manipulate atau awak boleh gunakan equation yang kita ada. So ini adalah equation. So di diameter sama dengan 0.25H campur 1. Jadi awak boleh kira pada ketinggian H yang berapakah diameter bersama dengan kosong. Kerana apa? Kerana di hujung ini kita anggap diameter bersama dengan kosong. Jadi setelah kita kira kita dapat ketinggiannya adalah negatif 4. Kenapa kita dapat negatif 4? Kerana ia adalah koordinat dengan beranggapan ini adalah origin. So atas adalah positif dan di bawah adalah negatif. Walaupun dia mempunyai nilai negatif 4, awak kena imagine bahawa sebenarnya cone awak sekarang ini adalah setinggi 6 meter Okay, let's say uh, saya harap awak dapat uh, memahami uh, permasalahan ini dan kemudian kita kata kita tahu bahawa aras air ialah 1.57 di sini oleh itu kita boleh mengira apakah isi padu total cone ini ditolakkan dengan isi padu yang baru jadi kalau kita mengira kita uh, kita anggap bahawa ispadu kon rumus dia adalah pi r square h per 3 okey oleh itu kita mengira sekiranya sebab dia nak menggunakan aa, apa r square okey maknanya r r di sini ialah pada keadaan ini so jadi awak kena kira apakah nilai r di sini macam mana nak mengira kita kata awak boleh menggunakan Rumus ini tadi, kita dah ada rumus ini, so kita masukkan semula dalam rumus Okay, kita nak apa nama tu, diameter, uh, kita nak diameter pada ketinggian yang berapa So kita masukkan nilai H, so kita boleh dapat diameter Okay, so maknanya kita nak uh, diameter ketinggian 2 kata kan Kita masukkan 2 so kita boleh dapat diameternya Okay, so saya harap awak dapat uh, alert perkara ini So kita lakukan pengiraan, Aa, kita kata total isi padu ialah 3.53 uh, meter padu. So saya harap awak dapat mengira dengan lengkap eh. Saya cuma bacakan beberapa desimal saja. Dan kita kata pada ketinggian 5.57. So 5.57 ni yang mana ialah ketinggian kita kira daripada origin sehinggalah ketinggian ini. So kita ada 4 di sini dan kita ada 1.57. Jadi kita ada total ketinggian 5.57. Kita masukkan nilai, kita boleh dapat 2.83. Oleh itu, isi padu air yang dialir keluar ialah 0.69 meter padu. Okey, semua saya harap awak dapat melakukan pengiraan dengan tepat dengan uh, banyak decimal number. Okey, sampai ini saya harap awak dapat alert bahawa uh, at least awak dapat uh, uh, menggunakan uh, kekreativiti yang awak untuk mengira perkara ini. Okay, sekiranya awak mati kutu, tak boleh nak kira, gunalah cara uh, apa nama tu, gunalah cara section by section. Kerana kalau guna section by section, katakan uh, kita ada keadaan gini. Okay, mungkin awak kata susah juga nak kira macam mana. Selalunya kalau dalam keadaan ini, orang boleh ambil titik tengah. Contohnya dalam keadaan sini, orang akan ambil seolah-olah awak anggap section tu adalah macam gini. Katakan awak ada tiga section aja. Okay, selalunya orang akan ambil titik tengah macam ni kerana dengan beranggapan bahawa ini area ini dia akan top up pada area ini akan menghasilkan nilai yang straight seperti ini oleh itu memadai untuk kita mengira ia sebagai satu disk ataupun silinder nipis. Cuma awak kena pandai untuk mendapatkan apakah nilai diameter pada kedudukan ini So, macam mana nak dapat? So, kita kira berdasarkan equation di peringkat awal yang kita dapat ini. Okay, so, maknanya saya harap awak dapat alert uh, perkara yang perlu kita buat untuk menyelesaikan masalah sekiranya soalan tidak diberi terlalu uh, straight to the point. Okey, kita teruskan kepada uh, soalan nombor tiga. Uh, soalan nombor tiga ni kita lebih kepada uh, sebelum ini kita hanya menggunakan uh, tangki yang bulat. Sekarang ni kita nak ubah sedikit iaitu tangki yang bentuk empat segi. Okey, jadi anda kata kita ada uh, tangki yang bentuk empat segi di sini. So, dengan ketinggian uh, dengan ketinggian dua meter, anggaplah air pun ketinggian 2 meter so uh, dia adalah segi empat sama so 1 meter darab 1 meter so kemudian kita ada satu lubang di sini diameter 0.05 dan diberi CD adalah 0.5 so di sini uh, selalunya kita akan buat anggapan mudah iaitu sekiranya uh, kita diperlukan masa untuk mengira mengosongkan tangki memadai untuk awak membuat kamera daripada 2 hingga 0 tak payahlah awak anggap oh ni kalau macam ni air sampai sini aja kot ada balance sikit ni ni yang air tak mengalir keluar dan sebagainya so tak payahlah nak buat apa anggapan yang terlalu complicated okey walaupun secara realitinya mungkin tak semua dia habis keluar kerana kedudukan uh, lubang yang mungkin uh, ada kelemahan design dia tapi kita anggap bahawa memadai untuk awak mengira 2 hingga kosong Jadi ia bermula dengan uh, rumus uh, Q in sama dengan Q out. So kita ada AV AV. So pada uh, outlet uh, pada inlet kita ada permukaan adalah empat segi. So kita tulis sebagai empat segi. Maknanya satu darab satu. Velocity adalah dh T. dan ini adalah cross sectional area pada bahagian outlet. So oleh kerana outlet kita bulat, so kita gunakanlah rumus untuk bulat. Inlet kita empat segi, kita gunakan rumus untuk empat segi. Okay. So, jadi saya harap awak dapat faham pengiraan yang awak buat. Okay. Bukan sekadar menghafal rumus. Okay. Kemudian, kita tahu pada outlet kita boleh menulis sebagai CD square root 2GH. Okay. Kita dah bincangkan perkara ini. Okay. Kemudian kita rearrange uh, equation. So, kita boleh dapat sebutan seperti ini. Then, kita kamerkan kedua-dua bahagian dan kita masukkan nilai uh, limit iaitu 2 dan kosong. So, kita boleh dapat T Uh, sekitar 650 saat. Okay, yang itu kita kata agak uh, straight forward. Okay. Doktor, doktor, tolong ulang balik tu yang page sebelum ni sekejap. Nah, gambar tak sempat lah. Yang mana? Ya, saya clearkan. Uh, yang mana? Mula dari mana? Sini. Uh, page nombor tiga untuk uh, case tiga ni. Page uh, nombor tiga. Satu, dua, tiga ni. Uh, Okay. Sekejap ada. Awak print screen ke ambil dengan handphone? Ambil dengan handphone tu print screen tak sempat lah. Eh print screen lagi laju tak? Uh, saya dah tangan dah pegang handphone dah ni. Ah, okay. Tu. Ikut awak lah masing-masing punya kecekapan. Okey betul. Okey. Okey. Okey, tapi okay. okay. ini ada masalah. Boleh faham? Okey okey Okey. So seterusnya kita pergi kepada kes 4 sama juga cuma tangki mungkin empat segi dan ia dihubungkan dengan pipe. Okey, cuma yang ini kita tambah sedikit complicatednya ialah kes kirakan masa uh, untuk mengosongkan tangki. Uh, selalunya dalam tutorial ni kita fokus kepada masa mengosongkan tangki lah kerana isi padu ni sebenarnya dia berbeza-beza mengikut uh, apa nama tu dia, uh, dia berbeza mengikut keadaan dan trik dia ialah awak cuba dapatkan pada level manakah air uh, berhenti. So, kita mengira lah isi padu berdasarkan perbezaan level. Okay, katakan tangki yang kita ada empat segi. Kenapa kita boleh uh, tahu empat segi? Kerana dia tidak diberi dalam term diameter, dia diberi dalam bentuk width. So, kita tahu lebar ada dua, maksudnya kesana ni adalah dua meter. Okay, so awak boleh imagine lah macam itu. So, kat sini kita kata lebar ini tiga meter kerana ditunjukkan di sini. Ketinggian tangki adalah 3 meter tetapi air hanya diisi sebagai 2 meter. Okay. Dan uh, disambung di sambung pipe seperti ini ada lagi ketinggian 2 meter di sini. Jadi kat sini saya rasa awak dapat alert bahawa kat, uh, limit untuk kamera awak akan menjadi 4 dan 2. Okay. Dia tidak jadi kosong, 2 dan 0. Okay. Sebab ada pelajar dia dia apa dia bertegas tu kerana Air ni ketinggian dua je. Tapi awak jangan lupa air yang keluar di sini dia mempunyai had laju setinggi 4 meter. Bukan setinggi 2 meter. Okay, jadi awak kena imagine uh, daripada datum pada datum manakah awak mengira benolik equation tersebut. Okay. So kemudian uh, pipe ini Okey, pipe ini dia beri uh, kita beberapa nilai. Kita ada F, kita ada D dan kita ada L. Tetapi kat sini diberi juga nilai K. Jadi kat sini saya harap awak dapat uh, alert, awak dapat faham bahawa memang sebelum ini kita mengira losses sama juga dengan K Q kuasa 2. Okay. Tetapi oleh kerana nilai F L dan D telah diberikan di sini, oleh itu nilai K di sini lebih kepada minor losses. Okay. Saya harap awak dapat alert perkara ini. Jangan nanti ambil K ni masuk dalam ni dan sebagainya. Okay. So awak dapat Uh, faham uh, simbol tersebut digunakan untuk apa berdasarkan keadaan soalan tersebut okey boleh so sekarang kita mulakan pengiraan so jadi kita kata kita first kita kena develop equation berdasarkan Bernoulli equation so di sini saya tak prefer selalunya kalau ada pipe kita, saya tak prefer untuk awak terus-terus saja keluarkan equation square root 2gh Okey, kerana ini lebih kepada sekiranya keadaannya adalah lubang pada tangki tersebut. So sekiranya dia ada pipe, saya prefer untuk awak keluarkan equation untuk halaju laju pada outlet. So outlet tu kat mana? Pada dua ni dengan awak membuat comparison menggunakan Bernoulli equation. So jadi kita ambil Bernoulli equation 0.1 kat sini, 0.2 kat sini. So kita boleh isi So kita ada nilai ni saya tak payah bacakan awak pun boleh uh, faham. So tapi kita ada losses. Dan di dalam soalan kita kena alert bahawa losses yang ada di sini consist of. Maksudnya terdiri daripada major loss dan juga minor loss. Oleh itu nilai K di sini kita masukkan 0.9 seperti yang diberikan dalam soalan. Okay so boleh nampak eh. Okay. Dan uh, trik yang utama awak jangan uh, lupa nilai Z di sini kita tak boleh masukkan nilai itu 4 meter kerana kalau kita masukkan 4 meter kita akan dapat jawapan V2. So jadi apa yang perlu kita buat kita, kita kekalkan nilai Z1 ini kepada unknown iaitu H di sini. So jadi bila kita selesaikan kita kalau boleh kalau ada punca kuasa di sini okay, Kalau boleh kita uh, selesaikan semua sekali nilai bernombor Kita dapatkan hanya nilai seperti ini Oleh itu kita dapat V2 sama dengan 1.45 square root H Okay so kemudian kita uh, Menyelesaikan masalah So kita ada basic idea iaitu flow in sama dengan flow out so kita tulis lah AV inlet sama dengan AV outlet so cross section pada inlet adalah empat segi so kita tulis dua darab tiga hal laju adalah dhdt okay. cross section area pada outlet bulat so kita guna pi d square over 4 dan hal laju pada outlet adalah yang kita dapat di sini 1.445 square root h So kita aa, dapat nilai ini setelah kita ringkaskan, kita buat kameran kedua-dua bahagian, kita masukkan limit 4 dan 2, kita boleh mengira nilai T sama juga dengan 3870.66 second. Okay boleh ke sampai sini? Okey tu okay. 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 So seterusnya kita masuk uh, yang ini pula maknanya dalam case 5 ni saya rasa awak ingat uh, apa nama tu kita ada belajar tentang uh, wear ataupun kita uh, suatu flip satu tu kita ada rectangular wear, triangular wear ataupun nama lain yang boleh kita gunakan adalah V notch. Okay. So dalam keadaan ini kita kata seolah-olah untuk kita ringkaskan pengiraan let's say katakan kita ada sebuah tangki seperti ini, empat segi tetapi kita tidak ada lubang di bawah dia. Tetapi di sisinya akan ada satu bukaan pintu air. Cuma pintu air ni kita kata kita beri dalam bentuk empat segi tiga uh, lah. Okay. Kerana apa? Okay. Dan secara uh, fizikalnya, secara uh, realnya, air akan mengalir keluar. Okay. Okay. Jadi soalan dia kita, uh, selalunya kita akan, uh, oh tak ada soalan. Soalannya kita perlu mengira uh, sampai berapa, uh, berapa lamakah air akan mengalir keluar. Kenapa, kenapa soalan dia tak tanya uh, berapa masa untuk mengosongkan tangki kerana awak kena alert bahawa ketika air lebih tinggi daripada bukaan ini air akan mengalir keluar. Sekiranya air telah sampai pada bukaan di bawah, So, kita kata air tidak akan lagi mengalir. Maksudnya, air akan tetap mengisi tangki tersebut pada ketinggian yang tertentu dan hanya air yang ada di atas bukaan ini sahaja yang akan dialir keluar. Oleh itu, uh, sepanjang masa air akan ada di dalam tangki kerana kita tak boleh nak alirkan air, semua keluar. Okay. So di sini lagi sekali permasalahan seperti macam soalan yang nombor dua tu yang bentuk kon tu kerana kita ada bentuk segitiga. So bentuk segitiga ni membawa maksud panjang segitiga ni tak sama panjang. Oleh itu kita kata isi padu yang dialir keluar juga berbeza-beza. Tidak constant. Oleh itu kita ada dua aa, pemboleh ubah nanti. Ketinggian air maksudnya ketinggian air ni satu meter dan juga keluasan outlet eh keluasan bukaan outlet. Jadi apa yang boleh kita buat ialah basic idea kita ialah Q in sama dengan Q out. Okey. Dan sebelum ini saya tunjukkan bahawa kita mengira sebagai A1V1 sama juga dengan A2V2. Okey, jadi di uh, untuk soalan ini kita kata kalau anda kata kita tak boleh nak mengira A2 tak tahu, v 2 tak tahu, kita tak perlu untuk mengira separately. Tak perlu kita mencari A apa, V apa. Kita boleh je terus menggunakan Q2. Tak kira lah Q2 ni mungkin ada kita kata special equation. Okay, kita mungkin ada special equation untuk mengira berkenaan dengan V notch. Okay, ataupun kita, terus saja masukkan apakah flow rate pada inlet dan apakah flow rate pada outlet. Okay. So yang ni yang saya nak ajak awak ingat uh, bahawa tidak semestinya kita kena mengira secara separately. Uh, kita kena cari A, kena cari V, cari A, cari V then kita masukkan nilai baru kita boleh mengira. Okay. Jadi apa yang saya nak ajak awak berfikir di sini ialah kalau awak ingat kembali, sewaktu kita belajar fluid mechanics 1, kita uh, awak ada diajar untuk mengira Apakah kadar alik untuk triangular wear? Kita ada mencari kadar alik rectangular wear, mencari kadar alik uh, rec, uh, rectangular wear, triangular wear dan sebagainya. Oleh itu, di sini kita cuba mengira apakah kadar alik untuk triangular wear. So, jadi apa yang kita buat, kita imagine lah uh, triangular wear yang kita ada adalah seperti ini. So, ini adalah triangular wear yang kita ada. Okay. Dan kemudian untuk memudahkan pengiraan, kita kerat dulu triangular wire ni kepada segi tiga supaya dia menjadi segi tiga bersudut tegak. Di sini membolehkan kita boleh mengguna trigonometri. So, jadi kita ada tita dekat sini. Kalau kita belah dua, kita ada tita per dua. Dan secara ringkasnya, ini adalah X dan ini adalah Y. Okay, jadi secara mudah kita boleh menulis tangent tita per dua sama dengan X over Y. Okay, yang ni faham. X sama juga dengan Y darab tangent theta per 2. Yang ni normal. Dan kita kata nilai Y di sini, nilai Y di sini kita kata kita boleh samakan dengan total H di sini, ketinggian yang tinggi di sini, ditolakkan dengan H pada permukaan yang tertentu. Okay. So jadi kita ganti Y itu dengan H tolak H tangent theta per 2. Okay, so kemudian kita kata Kita ingin mengira kadar alir Tetapi kadar alir ni adalah di satu kawasan yang berubah-ubah Oleh itu kita tidak ada rumus khas untuk mengira kadar alir tersebut Kita boleh, kita hanya boleh develop menggunakan dengan idea Kita mengira dulu kadar alir pada kawasan yang kecil Iaitu ini, Kemudian barulah kita kamirkan untuk mendapat total kadar alir pada bahagian yang besar. Okay, jadi untuk mendapatkan apakah area pada bahagian yang berlorik, okay, kita perlu mendapatkan nilai B. So, jadi nilai B ni kalau ikut gambar rajah ni ialah sama juga dengan 2 kali ganda X. So, jadi kita boleh menulis B sama dengan 2X. Okay, itu sama juga dengan nilai B. Okay, so saya harap yang ini uh, awak dapat imagine. So saya akan sentiasa uh, clear kan eh. Supaya awak kalau nak snap dapat uh, yang, yang clear. Oleh itu, kita tahu bahawa kadar alih. Okay, yang ini sebenarnya adalah kenapa kita tulis DQ kerana kita membincangkan kadar alih di dalam area yang kecil. Area yang tadi tu, yang ini. Okay, itu sebab kita anggap bahawa walaupun dia segi tiga okey memadai untuk kita anggap area dia adalah kawasan empat uh, segi oleh itu macam mana kita nak cari uh, cross apa nama tu nilai ketinggian ini okey okay. so ketinggian ini kita anggaplah sebagai dh okey yang ni saya rasa awak boleh nampak saya dah beri dh kerana paksi ini kita anggap adalah paksi h so jarak ini h So, beza ni adalah DH. Okay. Rumus untuk uh, mencari had laju di sini, kita boleh tulis seperti ini. DQ di sini membawa maksud had laju pada small portion. Maksudnya had laju pada satu kawasan yang kecil ini. Ini adalah DQ. Sama juga dengan V had laju yang keluar daripada permukaan tersebut didarabkan dengan A iaitu cross section area tersebut. Okay. Kenapa kita beri nilai v ini sebagai constant? Kerana kita boleh anggap bahawa di dalam area yang kecil seperti ini, okay, walaupun ada perbezaan ketinggian atas ada atas lebih tinggi daripada bawah, tetapi setiap yang pernah kita buat uh, dengan cara sebelum ni, kita mengira section by section memadai untuk kita kata halaju tersebut tidak jauh berbeza. Boleh kita mengambil halaju average yang ada di dalam uh, stripe tersebut. Itu sebab V uh, di sini kita konstankan. Okay. Jadi kita ada DQ sama juga dengan VDA. So sekarang ni kita cuba do something dengan DA. DA bermaksud cross sectional area ataupun luas kawasan empat segi di sini. Jadi luas ini sama juga dengan panjang ini didarabkan dengan H. So panjang ini adalah B ataupun 2X. So jadi kita tulis kat sini uh, kita kata DA di sini adalah 2x. Kita dapat sampai sini. Tingginya adalah 2h. Eh, DH. So, kita ada DH di sini. Dan square root 2GH. Okay, yang ini uh, saya rasa awak pun boleh nampak. Okay, saya ada terangkan berkenaan dengan uh, Torricelli Theorem bahawa sekiranya kita ada uh, kita ada tangki okay, air pun keluar di sini katakan. So kalau kita buat Bernoulli equation di sini, Bernoulli equation di sini, kita boleh dapat had laju air yang keluar di sini sama dengan punca 2GH. Oleh itu, memadai untuk kita anggap bahawa air yang keluar di dalam uh, apa nama uh, triangular wear atau V notch sama dengan 2GH. Cuma sekiranya kalau diberi awak nilai CD pada triangular wear tu, So awak kena letak nilai CD pada square root 2GH tu. Okay. So jadi seperti yang saya katakan, kita akan uh, menggunakan equation ini. So, kat sini ada DQ. Okay. awak pun boleh nampak kita ada DQ di sebelah kiri, kita ada DH di sebelah kanan. Oleh itu kita boleh kamirkan untuk mendapat nilai Q yang sebenar ataupun Q yang overall. Jadi kita kamirkan di kedua-dua bahagian. So cuma walaupun sebutan di sini panjang saya harap awak tak perlu takut, tak perlu gusar kerana kameran hanya dibuat untuk H sahaja. Oleh itu, G, tangent dan sebagainya tidak perlu kita risau. Kita hanya fokus kepada nilai H sahaja. So, jadi maknanya kita kamerkan untuk H sahaja seperti ini dan kita masukkan limit capital H kepada kosong. Okay, kenapa capital H? Kerana kita anggap bahawa H adalah di, uh, permulaan uh, air itu ada dan zero adalah apabila air mencapai air sampai di kawasan ini kerana setelah ini air tidak boleh mengalir keluar lagi so kita masukkan H hingga kosong okay, dan kita boleh selesaikan so jadi kita masukkan H hingga kosong kita boleh dapat uh, sebutan untuk Q so di sini lebih kepada Q out sebagai nilai ini so kalau awak ada masa awak boleh tengok uh, nota flip satu awak uh, di dalam tajuk triangular where so awak akan dapat nilai ini sebagai nilai kadar alik uh, pada V notch Okay, sekarang persoalannya katakan angle di sini ialah theta so kita ada theta 45 nanti kita akan masukkan theta per 2 so kita bahagi 2 lah Okay, cuma uh, setiap yang saya katakan uh, limit awak kena berhati-hati So dalam soalan ini kita ada tangki setinggi 1.5 meter okay, tetapi air hanya di, uh, diisi 1 meter sahaja daripada uh, bottom, daripada tapak uh, apa tu, tapak tangki dan ketinggian di sini adalah 0.77 meter. So ini sekiranya 45 darjah. Jadi persoalan dia pada limit yang manakah kita perlu gunakan untuk kita menyelesaikan masalah ini. Okey. Awak jangan terkeliru dengan limit di sini. Limit di sini hanyalah limit untuk uh, kita keluarkan equation kadar alir pada outlet. Okey. Okey. Kita belum lagi menyelesaikan berkenaan dengan masa yang diperlukan untuk mengalirkan air keluar. Okey, so diringkaskan cerita, limit yang perlu kita ambil adalah 0.23 meter hingga kosong. Kita tidak boleh mengambil limit satu meter dan juga kosong uh, perpuluhan tujuh tujuh meter. Kerana secara logiknya walaupun kalau kita masukkan juga kosong perpuluhan tujuh tujuh meter secara logiknya had laju air adalah kosong. Tetapi bila kita masukkan kosong perpuluhan tujuh tujuh meter kita dapati benolik equation kita tidak seimbang. So maksudnya ada something wrong terhadap uh, apa nama tu equation energy yang kita guna. Benolik equation adalah energy So kita kata energi kita tak balance. Okay, jadi awak kena ingat bahawa pada ketinggian ini had laju air yang keluar sebenarnya adalah conversion potential potential energy setinggi 0.23 meter sahaja bukannya 1 meter. Okey jadi untuk kita menyelesaikan masalah kita kembali kepada idea asal untuk menyelesaikan masalah quasi steady flow ni kita bermula dengan flow in sama dengan flow out. Okay, flow in. Okay, selalu ni kita akan menggunakan A darab V. Okay, so jadi kita ada A untuk surface dan V untuk surface. Tetapi Q out di sini kita tidak menggunakan idea A darab V. Kerana apa? Kita sukar untuk mengira apakah A, apakah V di dalam situasi tersebut kerana di dalam V notch ataupun triangular wear, selalunya rumus kadar alir untuk triangular wear kita boleh kira separately. Jadi di dalam ini tak perlu lagi kita nak kira A darab B. Aa, A darab V kita hanya perlu masukkan nilai kadar alir pada outlet. Okay, jadi kita masukkan nilai kadar alir pada outlet seperti ini. Aa, cross sectional untuk inlet 2 darab 1. kerana Uh, gambar rajah tersebut adalah 2 darab 1 dan hal laju pada inlet Vs di sini adalah dH dt Okay, so kemudian apa yang perlu kita buat ialah saya rasa pun awak tahu kita cuba kumpulkan nilai H ke sebelah kiri dan nilai uh, T di sebelah kanan ataupun nilai yang bukan H kita mendapat sebutan ini so di sini uh, saya tunjukkan ke awak ada kemungkinan kita akan dapat kuasa yang bukan negatif 1 per 2 Okay. Tadi pun ada tunjuk uh, kuasa yang panjang uh, Equation yang agak panjang okay. Oleh itu jangan uh, simply anggap Semua sekali adalah square root H Jadi awak bawa sebelah adalah H kuasa negatif 1 per 2 Jadi, Semua tidak berlaku begitu So ini kuasa negatif uh, 5 per 2 Kita selesaikan kameran Kita masukkan limit 0.23 hingga kosong kita finally kita boleh dapat nilai T sama dengan 12.35 Saat. Oleh itu sekiranya kita ada vinoch seperti itu, okey air bermula pada ketinggian yang dinyatakan dalam soalan, so insya-Allah kita boleh mendapat kita memerlukan masa kira-kira 12.35 saat untuk kita alirkan air sehingga uh, merentasi uh, vinoch tersebut.